Okay, first kita nak belajar macam mana nak buat marketing di WhatsApp. Okay. Okay, marketing di WhatsApp simple je. Hari-hari kita akan bagi apa ni copywriting dan juga gambar, video kan. Lepas tu testimoni kat dalam group We Are Fighter kan. So, okay, so apa yang you all boleh buat. You all ambil je gambar, gambar ni. Okay, sama ada you all guna cara macam ni. Okay, so tengok kan gambar-gambar ni yang team kita dah share. You all share je. Okay, share je. Nak share kat mana? Status WhatsApp. Okay. First, dekat status WhatsApp, korang boleh guna cara macam ni lah. Guna gambar tu, share kat status WhatsApp. Okay. Ni cara pertama dekat status WhatsApp. Okay. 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 Cara kedua untuk nak update dekat status WhatsApp. Okay, dekat sini. Kan you all nampak ni satu chat. Okay, ni chat. Lepas tu, status. Okay. Dekat sini lah kita nak update status WhatsApp. Alright. So, kita boleh update apa dekat sini. Satu, dari segi kita nak tulis lah. Sama ada kita nak open order ke. Kita nak beritahu orang yang kita ni ada jual apa ni, produk memasak. So, kita boleh tulis kat sini. Okay. Hai semua. Hai semua. Saya ejen sah memasak. Nak order memasak, boleh cari saya ya. Okay, bagilah emoji sikit. Okay, so saya. Okay, hai, so, hai semua. Saya ejen sah memasak, nak order memasak, boleh cari saya ya. So ini dari segi writing, okay, tulis, kita nak tulis. Ini cara pertama. Okay. Cara yang kedua adalah dengan upload gambar. Gambar, tadi kita pergi yang tulis yang atas ni. Okay, kat bawah ni kan, korang nampak tak yang bahagian bawah ni ada macam pensel. Korang tekan tulis, so kita boleh tulis. Tapi untuk upload gambar, korang tekan gambar kamera yang kat bawah ni, belakangan, bawah sekali, gambar kamera. Okay, so korang pilihlah gambar-gambar yang you all nak upload. Okay, upload je lah gambar yang mana-mana yang you all rasa best. Okay, so upload je. Dah pilih. Lepas tu kalau nak taruh caption apa-apa, taruh kat sini, tulis je. Apa-apa you nak tulis. Sedapnya cheesy cracker ni. Okay. Sedapnya cheesy. Sedapnya cheesy cracker ni. Okay. Lepas tu send yang button anak panah ni. Okay. Itu dari segi gambar, tulisan, gambar dan juga video. Untuk video pun korang boleh pilih dekat gambar kamera tu juga. Ataupun you all boleh pilih daripada gambar mana-mana, video mana-mana and then share macam step yang pertama tadi kan. Tadi kat dia ada share macam mana nak apa ni, share daripada kita punya group ke status WhatsApp. Okay, so kalau you all nak pendekkan, pendekkan lah. Kalau nak panjang, panjangkan lah. Okay, so ini cara dia. Kalau nak buat sekejap ke, buat lama ke, okay. So kat sini nak ubah dia punya duration lah, berapa minit yang you all nak. Okay. Contoh, kita nak buat 7 saat ke, okay. Sebab phone tadi dah berat nak apa ni, update status video dia berat sikit nanti. So, send je video. Okay, nanti dia akan keluar lah kat situ. Okay, ni tips. Dekat my status, dekat status ni, jangan lebih tengok video kat dia punya tak lepas. Sebab kat dia punya ni dah berat. Phone dah berat. Okay, so memang video memang kat dia punya status WhatsApp tak lepas. Okay, untuk status WhatsApp, jangan lebih daripada 5 gambar. Okay, macam you all tengok ni Mama Masak Pashiki ni kan. Kalau tengok status WhatsApp dia punya lah banyak kan. Jangan buat macam ni. Okay. Minimum 5 je lah macam ni. Ni Hanim ni okay. Okay. Macam ni Ana Suzana ni. Apa ni okay. Jangan banyak-banyak sampai jadi kecil-kecil je. Orang nak tengok pun boring. Okay. So itu first dekat status WhatsApp. Tulis gambar ataupun video. Okay. So sekarang ni kita nak pergi dekat posting di group WhatsApp. Okay. Kak Dida ajar macam mana nak cari group WhatsApp. So sekarang you all dah join semua group WhatsApp yang ada dan sedia ada. You all ada group WhatsApp family and so on lah kan. Kawan-kawan lama apa semua. So you all boleh lah share dengan you diorang semua. Katalog-katalog ataupun you all nak share copywriting pun boleh. Okay, contoh macam ni kan.
team kita dah apa ni share copywriting dan juga gambar. So korang just copy je, okay? Copy copywriting ni, okay? Ni tekan lama-lama macam ni, okay? Tekan lama-lama macam ni, tekan gambar tiga dari kanan ni, okay? Satu, tiga titik, satu lagi kita nak forward, satu lagi copy, delete, reply. Ini gambar copy ni, ini, okay? Gambar copy ni korang copy. So pergi dekat mana-mana, okay? Contoh macam ni. Ni gambar ni, kita nak guna gambar ni lah contohnya. Kita nak guna gambar ni, okay? So korang guna button share. Kalau forward dia akan hantar gambar saja, kita tak boleh nak edit, edit caption, edit copywriting, okay? So guna button share, okay? Guna button share, then you pergi dekat 5 group. 1, 2, 3, 4, okay? 5, okay? 5 group WhatsApp yang you all dah join, you all send macam ni. Sebelum send, you all add a caption. Tadi kita dah copy kan copywriting tu, okay? So letak kat sini, letak nombor telefon, pastikan 6 tu ada, 601 berapa, 3787527, dan juga yang ni ubah, okay? Lepas slash nombor telefon tu, letak produk apa yang you all market marketingkan, okay? Ni penting tau, ni korang kena belajar ni. Letak nombor 6, lepas tu baru nombor telefon. Okay, don't risky, okay? Slash produk apa yang kita nak buat marketing tu, okay? Lepas tu letak nombor ID, masalah. So tengok balik copywriting ni, edit yang mana tak berkenaan, okay? Dan post. Darat, 5 group dah settle. Tengok tak? 1, 2, 3, 4, 5. 5 group dah settle dah sekali buat marketing. Sekejap kan, tak sampai 1 minit. Then ulang lagi proses yang sama untuk group yang seterusnya. Okay, faham tak ini? Korang pergi dekat yang korang dah post tadi, okay, macam ni kan, okay, nampak tak yang korang dah post tadi ni, macam ni. So ini, tekan lama-lama macam ni, share. Share ya, bukan forward, share WhatsApp business. Okay, pergi dekat group lain pula. Okay, biasanya kalau kita dah post dekat group yang pertama, dia akan jadi dekat atas-atas ni. Okay, so yang kat bawah-bawah ni lah yang belum kita share lagi iklan. Okay, dah 5 kan, share lagi. Okay, dah ada copywriting sebab kita guna button share. Okay, so dah settle 10 group. Buat lagi, buat lagi, buat lagi. Lagi ada korang ada group WhatsApp, buat lagi. Okay, relax. Lepas tu bila ada masa lapang lagi, okay, masa lapang lagi, buat lagi kat group WhatsApp. Buat je sentiasa, biar korang jadi famous kat dalam group tu. Okay, lepas tu kita pergi dekat Facebook pula. Okay,